digemparkan oleh pihak SPRM bila mana anak kepada Menteri Besar Perlis daripada PAS yang baru je beberapa bulan tuan-tuan menjadi Menteri Besar, hari ini anak beliau sesedara telah pun ditahan oleh pihak SPRM kerana terlibat dalam memalsukan dokumen-dokumen tuntutan kewangan yang melibatkan tuntutan palsu sesedara berjumlah RM600,000. Amboi. Sekarang baru kita faham kenapa mereka kata PN best. Memang best tuan-tuan. Kan? Sekarang juga baru kita faham kenapa mereka kata PN bersih. Memang habis disapu bersih. Sekarang juga kita boleh faham kenapa mereka mengatakan bahawa mereka bersih dan stabil. Kerana bila mereka dah sapu bersih duit kerajaan negeri, duit di peringkat pusat jana wibawa, duit daripada token-token judi dan sebagainya, memang mereka ada kewangan yang stabil. Ah, itulah dia, PM best, bersih, stabil. Sebelum saya ulas ni saudara, saya ingin membuat sedikit flashback ataupun mengimbau kata-kata hikmah Menteri Besar Perlis ni, iaitu Cikgu Muhammad Syukri Ramli. Semasa beliau mengulas sebuah artikel daripada Utusan Malaysia yang mengatakan UMNO senasib dengan sabun cap kapak, dia kata tuan-tuan, yang dulunya terpaling popular namun kini telah jatuh reputasinya. Ni saudara ni, Allah Ta'ala nak tunjukkan dia bayar cash kat bumi ni saudara. Masa tu Menteri Besar daripada PAS ni jawab apa tuan-tuan? Itu lumrah dalam kehidupan. Apa yang naik pasti akan turun dan itulah realiti yang harus diterima oleh semua. Dan dia kata PN sentiasa bersedia sebagai galang ganti yang lebih baik untuk mentadbir negara dan negeri. Macam mana dia galang ganti yang lebih baik? Beberapa bulan jadi Menteri Besar, bukan setakat dia, dengan anak dia pun boleh pasukan tuntutan sampai RM600,000 tuan-tuan. Dia kita tak tahulah kan. Ini anak dia yang tak ada kena-mengena dengan kerajaan negeri. Saya rasa penulis artikel yang tulis kata UMNO ni umpama sabun cat kapak ni pun saya rasa memang sah lah penyokong Perikatan Nasional ataupun PAS. Dan dengan kuasa Allah ni saudara, bila niat tak baik buat tulisan macam tu, Allah patah balikkan kat muka pemimpin mereka. Pada hari ini perumpamaan sabun cat kapak tu nampak amat sesuai sekali dengan Perikatan Nasional dan PAS. Terkini dan yang paling panas dan mungkin menjadi sejarah bagi negeri Perlis ialah apabila anak Menteri Besar ni ditahan, dikatakan saudara ianya terlibat dalam satu siasatan siasatan untuk membantu pihak SPRM dalam perkara yang melibatkan pemalsuan tuntutan sebanyak RM600,000. Ini pasal projek-projek pembangunan prasarana seperti membaik pulih, menyelenggara, membekal dan perkhidmatan seluruh negeri Perlis di bawah kerajaan negeri Perlis. Dari sumber Kerajaan Langit. Kerajaan Langit ni beritahu kita. Ini juga ianya juga melibatkan status politik kepada Menteri Besar kerana dikaitkan dengan beberapa pindaan tidak sah terhadap inden-inden kerja penyelenggaraan di kampung. Jadi bukan setakat anak Menteri Besar terlibat, status politik dia juga terlibat kan. Macam tagline Syahidah Kasim lah tuan-tuan. Dahsyat, amat-amat dahsyat saudara. Dalam isu ni kalau di negara lain tuan-tuan kalau anak terlibat ayah sebagai pemimpin harus melepaskan jawatan dan bertanggungjawab dengan apa yang dilakukan oleh anak mereka. Jangan tutup sebelah mata. PAS dan Perikatan Nasional Perlis ni perlu tukar Menteri Besar kerana reputasi PN best dah jadi tak best tuan-tuan, dah tak sempoi lagi. Jadi pesanan saya pada Menteri Besar ni, kena ingat balik apa yang dia cakap. Ada kala kita di atas, ada kala kita di bawah.
bila anak kita dah kantoi ni, tuan-tuan, faham-faham je lah, kena ambil tanggungjawab. Inilah masanya untuk dia mengutarakan janji-janji dia, supaya dia pula duduk di bawah. Dari info-info kerajaan langit yang kita terima, ada juga kes-kes yang melibatkan kes yang berprofil tinggi melibatkan anak menteri besar ni, tuan-tuan. Tak lama lagi akan didedahkan. Ini berkaitan tuntutan palsu. Ini saya pun terkejut, tuan-tuan, bila mana baginda tuanku Raja Perlis dimasukkan ke hospital. Diwujudkan pula satu tuntutan palsu, seolah-olah terdapat usaha membekalkan air minuman kepada Kebawadulia Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Dipertuan Adiaya Raja Perlis. Dan tuan-tuan, cuba kita bayangkan betapa samsing dan ganasnya, rakusnya Perikatan Nasional dan PAS ni, sehingga kan sanggup buat tuntutan palsu dalam menyediakan minuman untuk tuanku Raja Perlis yang sedang dirawat di hospital. Tuan-tuan tahu tak berapa jumlah tuntutan yang diorang buat ni? Kalau baginda tuanku ni, saya sedara, tahulah diorang tuntut ni, dia pun mesti muka. Tuan-tuan, mereka tuntut sampai RM19,505.10. Takkanlah tuanku, saudara, sebagai seorang raja, dia lebih bermampu lah nak menyediakan minuman dia sendiri. Takkanlah bekalkan mineral water dan sebagainya tu sampai RM19,505, tuan-tuan. Ini memang betul-betul, tuan-tuan, apa yang dipanggil sakau sampai sanggup gunakan member sekampung. Anak-anak member, anak-anak-anak MB, member kepada anak MB inilah yang membekalkan ni. Saya rasa kalau baginda tuanku tahulah, mesti baginda murka, tuan-tuan. Kalau nak tipu pun, fikir-fikirlah dulu. Piramli dalam filem Alibaba pun, bila dia menyamun pun, dia pergi pangkah dulu rumah-rumah yang dia nak samun, tuan-tuan. Bukan terus pergi samun. Ini Kebawaduli Yang Maha Mulia, tuanku Raja Perlis, dia boleh libatkan dalam hal ni, tuan-tuan. Berani betul lah Puak PAS dan Perikatan Nasional ni, saudara. Dia tak sedar ke perbelanjaan Duli Yang Maha Mulia Raja Perlis ni diuruskan oleh pejabat seterusnya sulit, tuanku, dan pejabat seterusnya kerajaan negeri, bukan tuntutan oleh orang persorangan ataupun pejabat menteri besar sekali. Tak boleh. Saya rasalah kalau tuanku tahu benda ni berlaku, pasti baginda akan mengamuk, tuan-tuan. Mesti murka punya. Saya tak tahu apa nak cakap lagi lah, tuan-tuan. Ini baru negeri. Ini baru dapat negeri. Orang yang sama berangan nak perintah di peringkat pusat, tuan-tuan. Negeri pun bekal air mineral kepada tuanku pun kocar sampai RM19,000. Cuba bayangkan kalau diorang ni dapat menguasai negara, tuan-tuan. Habis dia anak. Jadi nasihat saya pada menteri besar, kalau anak sendiri pun menyalahgunakan kuasa dan pengaruh beliau sebagai bapa untuk menyakau apa yang boleh disakau, kalau menteri besar kata saya tak tahu, bagi saya ni semua alasan lah. Saya isu nak menteri besar ni, lama dah orang Perlis duk cakap sebenarnya, kan. Tapi kita tak ada bukti, jadi kita tak cakap. Sekarang bila dah diangkut oleh pihak SPRM, ianya akhirnya menjadi kenyataan, tuan-tuan. Tapi biarkan pihak SPRM selesaikan siasatan. Kita tengok nanti bila pendakwaan berlaku, kan. Saya ada jugalah dapat dokumen-dokumen ni, tapi kita tak boleh tunjuk dokumen tu, biar SPRM nanti kemukakan dokumen itu di dalam mahkamah.